sebuah rasa dari keinsafan dosa. Langit pun terbuka, bintang bertaburan. Indahnya, indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar Bapak Ibu, tuan-puan sekalian? Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan Allah SWT merahmati kita hari ini dan Allah memberikan kepada kita sebuah ketenangan dalam hidup. Selama kita beramal dengan amalan-amalan pengobatan tib nabawi yang mendekatkan kita dengan keampunan Allah, keridhaan Allah, dan kita jadikan pengobatan ini, orang sakitkah atau perawatkah, ialah jalan menuju ke syurga Allah. Bukannya menjadikan perawatan ini sebagai salah satu jalan yang kita bina sendiri, tetapi jalan ini mesti mengikut petunjuk yang telah ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, untuk itu maka pada hari ini Pak Haji nak bacakan banyak juga soalan, ada 9 soalan di sini. Mari kita cuba meneliti soalan-soalan ini supaya kita dapat membayangkan jawapan-jawapan kepada permasalahan ini berlaku pada diri kita, keluarga kita dan siapa juga sahabat handai kita yang dekat-dekat, ya. Cuba kita lihat. Assalamualaikum Tuan Haji, berdasarkan gambar yang di-sharekan, apakah perawatan sesuai untuk penyakit kulit ini? Anaknya sekarang berada di hospital. Ditunjuk satu gambar, 3 gambar yang sebenarnya dihantar. Penyakit kulit lah, menunjukkan bagaimana ya penyakit kulit agak sikit basah kalau Pak Haji nampak dekat sini, dan sangat serius, berlaku di kepala, di leher dan juga di lengan. Baik. Seperti mana yang selalu Pak Haji sebutkan, bahawa penyakit kulit ini ialah menggunakan SJ2. Menggunakan SJ2. SJ2 itu adalah merupakan obat untuk perawatan kulit nombor 1. Ya. Jadi selalunya yang biasa Pak Haji rawat di sini, ramai juga yang datang masalah penyakit kulit. Dia kata saya sudah pergi kepada spesialis, kepada tenaga ahli, ya, menggunakan krim, dan pergi ke hospital juga, hospital-hospital yang menggunakan pengobatan kimia ini, yang mereka berikan ubat untuk sakit kulit tapi tak berjaya, ya. Kadang-kadang sampai 5 tahun, 6 tahun, ya. Sampai yang terakhirnya itu yang temui Pak Haji yang lepas ialah kutil, ya. Kutil tu kalau kita panggil kutil ini ketuat, ya. Kutil tu tumbuh banyak sekali di atasnya. Dan dia tak mau hilang, banyak, bukan sedikit, banyak, memenuhi badannya. Kalau kutil 1-2 kat jari tu kita kata biasa, ya, penuh sebagainya. Cuma Pak Haji nak sebutkan bahawa kalau penyakit kulit ni kebanyakannya ialah virus atau virus. Jadi oleh sebab itu sama juga seperti dunia sedang berhadapan dengan COVID-19 ini, bukan mudah untuk berhadapan dengan virus, sebab virus ini makhluk yang paling halus, paling kecil, makhluk halus yang paling halus. Kalau kita katakan bakteri itu lebih besar lagi, virus itu lebih halus lagi. Tetapi satu keupayaan virus itu ialah dia mengadaptasi. Jadi cubalah kita lihat, ya, cuba kita lihat dia punya. Kalau Bapak Ibu pernah tengok gambaran bagi virus corona, ya, corona COVID-19 itu, dia ada bentuk bulat, kemudian dia ada tapak-tapaknya, seperti tangan-tangannya itu. Jadi itulah keistimewaan dia. Istimewa dia pada virus itu, bila dia mempunyai tangan-tangan yang banyak, tapak-tapak yang banyak, bila dia melekat pada satu benda tu, dia kekat, dia melekat dengan kuatnya. Misal kata, ya, ketika orang tu bersin, dia ada virus tersebut, dia akan jatuh di atas meja, dia akan melekat kat situ, kuat. Begitu ketika ada di tapak tangan, daripada orang dan juga sebagainya, dia akan melekat kuat.
sebab dia mempunyai tapak-tapak yang kuat. Jadi tujuan kita ini, kita ambil dia punya herba tadi adalah untuk memutuskan tangannya itu, memutuskan tangan yang ada pada virus tersebut, menyebabkan dia sudah terdedah, dia sudah tak boleh lagi untuk hidup apabila dia putus dekat situ. Itu adalah merupakan dia panggil adaptasi. Adaptasi ni artinya sesuatu virus apabila dia masuk ke dalam satu perumah, misalnya dia masuk dalam tubuh badan A, dia akan cuba beradaptasi dengan orang tersebut. Ya, dia cuba untuk mengubah suai, untuk membentuk satu resisten pada diri dia. Bila dia masuk dalam B, dia akan cuba juga untuk hidup dalam B itu. Jadi untuk itulah maka kita membuat bahan-bahan ya yang untuk melihat, oh jika bentuk kumannya begitu, kita tengok virus yang begitu, lepas tu dia ada di tepi-tepi itu, kita kena putuskan. Begitu juga dengan orang yang ada penyakit kanker. Penyakit kanker pun macam tu juga. Dia akan membuat dia punya jaringan-jaringan baru khususnya untuk supply makanan kepada sel kanker untuk membesar. Jadi tujuan kita ialah memutuskan jaringan-jaringan ini. Maka apabila kita putuskan jaringan ini, maka sel ini akan jadi makin kecil. Begitu juga dengan corona, begitu juga dengan virus-virus yang lain. Begitu juga dengan penyakit kulit ni. Bila kita ambil saja SJ2, misalnya kita ambil SJ2 ini, Allah menciptakan satu keupayaan antivirus yang mana dia bertindak dia untuk memecahkan pelindungan virus itu. Dia memecahkan shield pelindung kepada virus, yang mana virus itu adalah virus sebenarnya dia lemah. Virus sebenarnya dia bukan kuat, virus adalah sangat lemah. Dan apabila dia lemah itu, dia bisa dipecahkan. Antara yang boleh pecahkan virus ini ialah kita boleh ambil enzim buah-buahan boleh. Yang ni misalnya. Ini yang kita buat semprot ini, semprot-semprot ini yang kita dikeluarkan nanti, dia menggunakan enzim buah-buahan atau kita panggil cuka. Cuka. Sebenarnya kalau kita ambil cuka pun dia sudah pun boleh sembuh dengan izin Allah. Ya, jadi oleh sebab itu maka yang ni kita tak guna untuk kita makan, tetapi ini dipanggil disinfektan ini. Disinfektan ini adalah untuk atas-atas ni, untuk ini adalah untuk kamar dan sebagainya. Tujuan dia adalah untuk memutuskan tapak-tapak yang ada itu. Jadi itulah yang nak sebutkan bahawa masya-Allah ya, petunjuk untuk virus COVID-19 ini, Nabi SAW dah sebut dalam hadisnya, sebaik-baik makanan adalah cuka. Sebaik-baik makanan adalah cuka. Jadi oleh sebab itu maka pada hari ini Pak Haji nak sebutkan bahawa cuka adalah pembunuh pada COVID-19. Cuka. Itu adalah di antaranya yang mana kita kena ingat bahawa cuka itu dia adalah merupakan daripada buah itu sendiri. Ya, untuk membunuhnya ialah buah. Itu yang kita sebut sebagai cuka. Baik. Cuka yang kita gunakan ini, cuka daripada buah. Boleh buat daripada buah lontar, boleh buat daripada apa juga ya. Yang mana kita boleh gunakan dia untuk khusus untuk membunuh virus, di mana virus tidak boleh hidup di dalam cuka. Itu di antaranya. Kemudian ada satu hal lagi, bahawa penyakit kulit macam ni, penyakit kulit yang kita sebutkan macam ni, Pak Haji berikan sedikit dia punya pengalaman yang telah dilakukan, iaitu dengan mencampurkan minyak bubut dicampur dengan pegaga ya, untuk penyakit kulit. Jadi kalau boleh dapatkan pegaga yang basah. Pegaga yang basah itu ditumbuk-tumbukkan, dihancur macam bubur tu, dicampurkan dengan minyak bubut atau MPH, lalu diletakkan pada kulit yang sakit. Itu sudah cukup baik, sangat-sangat baik. Ataupun boleh juga kita campurkan pegaga, kita campurkan MPH ya, minyak Pak Haji atau minyak bubut dengan pokok sambiloto, apa kita panggil pokok empedu bumi, pokok cerita, sambiloto ya. Jadi kita tumbuk daunnya, kita mencampurkan. Itu juga adalah untuk ubat kulit. Jadi sebenarnya
minyak bubut itu sudah cukup boleh kita gunakan untuk penyakit-penyakit ini. Tetapi ialah masya-Allah ya, kita nak membuka kerangka minda masyarakat kita untuk menerima tentang inovasi, tentang keupayaan herba ini. Kita mengambil masa untuk bagi kuliah dan sebagainya. Kita tengok alhamdulillah lah, kuliah kita ni kurang lebih 300 orang lebih yang ikut. Alhamdulillah, terima kasih. Dan selepas itu yang Pak Haji lihat kurang lebih dalam 15,000 orang yang orang kata yang lihat ya, yang lihat dalam kita punya kuliah ni. Alhamdulillah lah. Tetapi apa yang Pak Haji nak sampaikan dekat sini, bahawa keupayaan daripada MPH yang dicampur ataupun minyak bubuk yang dicampur dengan pegaga untuk penyakit kulit dan diikuti dengan kita makan dengan SJ2 ini, kapsul 222. InsyaAllah Pak Haji sering sebutkan bahawa sekiranya orang tahulah tentang kelebihan herba-herba kita ni, nescaya kita akan banyak dapat menyelesaikan masalah-masalah penyakit dengan izin Allah. Jadi nasihat Pak Haji di sini, jangan pernah berhenti belajar dan belajar, insya-Allah ya. Okey, baik. Alhamdulillah. Jadi itulah jawapan bagi yang pertama ya. Dan kita pergi pada soalan yang kedua. Assalamualaikum. Nama Hisdamayanti, umur 27, daripada Palu, Sulawesi Tengah. Soalan, saya ingin bertanya, herba apa yang sesuai untuk mata silinder minus 2.75 ya. Sama ni sudah menggunakan Iron Drop dan Wave. Iron Drop dan Wave, minum spirulina, moringa juga. Terapi bekam di titik mata sudah rasa enak, tapi jika pegang HP lama, mata kembali dan terasa bertambah kabur kembali. Ini di antaranya. Ya, apa khabar Hisdamayanti ya, daripada Palu ya. Apa khabar orang Palu? Apa khabar Ibu Mira yang bersama dengan keluarga dan semua anggota-anggota kita di Palu? Terima kasih. Pak Haji masih ingat lagi kita makan makan apa? Sayur daripada turi ya, bukan turi, sayur daripada moringa. Makanan istimewa dekat Palu ya. Insya-Allah. Dr. Asri, apa khabar di sana ya? Nanti insya-Allah ya, ingin sekali untuk pergi ke Palu sama-sama dengan teman-teman di sana, insya-Allah ya. Baik. Untuk mata silinder ini ataupun minus 2.75 ini, ada satu hal yang Pak Haji nak sebut kat sini. Yang pertama ialah bila kita tengok HP atau handphone ini, kalau kita tengok handphone ini dalam gelap, itu sangat bahaya. Kalau kita tengok handphone dalam gelap, ketika dalam gelap itu, maka dengan otomatis kita punya pupil itu ialah hitam mata di tengah-tengah tu, yang orang duk lihat daripada iris tu yang hitam semua tu, tapi di tengah iris tu ada satu lagi di tengahnya, itu namanya pupil. Jadi ketika dalam situasi gelap, pupil ni, anak mata kita panggil, dia akan terbuka. Bila dia terbuka, cahaya melempah masuk ke sebelah dalam. Dia akan merosakkan saraf. Jadi bila dalam keadaan gelap, kita tengok HP itu mempunyai tenaga cahaya yang sangat kuat. Ada pancaran cahaya yang sangat kuat, dan dia masuk terus, dia akan menyebabkan mata jadi kelabu. Betul lah, menjadi kabur. Ini dia di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka nasihat daripada Pak Haji ialah jangan tengok HP itu pada waktu malam. Kalau nak tengok pada waktu malam boleh, tapi kena dalam cahaya yang terang. Itu yang pertama. Yang kedua, kini sekali lagi ya, Pak Haji menceritakan apa sindrom penyakit baru di alaf ini, iaitu penyakit anak-anak tiba-tiba jadi macam epilepsi, jatuh, ditarik, kejang, step, kalau tu keluar buih daripada mulut. Ini telah berlaku di seluruh dunia. Satu penyakit, dipanggil satu penyakit baru. Penyakit ini ialah kerana gangguan daripada medan cahaya yang begitu kuat yang dilihat oleh anak-anak ketika malam hari, melihat dalam gelap. Itu adalah kesan penyakit daripada HP, handphone.
Memang kalau dulu kita belajar tentang medan elektromagnetik, kita sebut kata TV itu mempunyai medan elektromagnetik, gelombang radio, komputer mempunyai medan elektromagnetik. Tetapi sekarang ini semua itu telah mula berganti dengan HP. Handphone itu lebih kuat. Jadi oleh sebab itu maka kita akan lihat banyak akan berlaku kerosakan. Tetapi kerosakan ini dia tak berlaku hari ini lagi. Kita akan tengok kesannya 10 tahun lagi. Apabila akan berlaku sindrom di mana orang akan lupa, sindrom orang akan tak boleh fokus, sindrom kegelisahan, nanti kesemuanya itu akan menunjukkan sindrom gangguan medan elektromagnetik. Bukan sekarang, nanti tengok dalam 10 tahun lagi. Sekarang ni memang ada dah wujud 1, 2, 3 kes jatuh di tepi tempat. Pak Haji ni pun dah Pak Haji terima 2-3 kes yang jatuh, yang masuk ke hospital dan sebagainya. Tetapi masyarakat kita masih belum sedar lagi. Itu dia punya HP, handphone. Jadi walaupun kita dah makan betul, spirulina bagus, moringa bagus, ya, moringa. Kita ambil satu yang mempunyai klorofil yang hijau. Mata, ingat mata hijau. Apa dia? Apa yang hijau? Itu ada ubat untuk khususnya mata, dan kita kena tambah lagi omega 3. Kalau boleh ambil dia punya omega 3 atau syak. Itu semua adalah khususnya untuk bagi mata. Cumanya untuk pengetahuan kita nanti Pak Ji akan ni ada. Maaf ya. Oh bukan ya, nanti ni dia. Ni ada ni. Pak Haji telah menghasilkan satu lagi herba, iaitu dia panggil View Spray. View Spray ni adalah juga untuk untuk terangkan mata. Macam mana kita nak buat itu? Jadi kita spray dalam air. Boleh kita spray macam view ini, macam ni. Pak Haji ada air ni, kita spray saja dalam air. Spraykan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Spray macam tu, dan kita boleh minum. Ini khusus untuk memperbaiki mata. Selain daripada kita menitiskan dengan air zam-zam, ya. Air zam-zam adalah antara formula yang baik untuk bagi mata. Jadi itu adalah di antaranya. Kemudian satu lagi bekam, ya betul. Bekam itu memang baik sekali, dan paling minima ya, kita bekam untuk bahagian mata ni, bekam yang paling minima, yang paling mudah kali di ubun-ubun ni. Itu dah cukup baik dah untuk bahagian mata. Selain daripada kita bekam di tiri dan di sebelah kanan tu, boleh juga kita gunakan begitu. Baik, yang kedua ni bila kita pegang handphone, kita pegang handphone macam ni. Lihat Pak Haji cuba tunjukkan kat sini. Bila kita pegang handphone ni, kita jawab ni, ini handphone dia memang ringan saja, tetapi dia memberi kesan di bahagian sini. Dia akan bagi kesan dekat sini. Jadi oleh sebab tu banyak anak-anak muda yang mengadu dia sakit di sini. Dia sakit di bahagian tegak ni. Sebab apa? Kalau kita sudah memegang 1 jam kiranya dia memegang handphone begitu, sama seperti kita meletakkan 25 km berat di atas bahu ni. Sebab dia hukum tuas, ya, hukum tuas. Hukum tuas ini ataupun hukum kita letak sini, berarti dia menahan ini. Kita menahan bangkit dan dia sakit di sini. Sakit sini. Jadi oleh sebab tu kalau orang tu tengok handphone, dia selalu tengok handphone, dia mesti sakit sini. Sakit. Jadi oleh sebab itu kita menengok handphone ni, kita kena letak di atas meja gitu. Jangan kita angkat gitu. Walaupun dia ringan, tapi dalam tempoh 1 bulan dia 1 bulan jadi macam lain lagi lah. 1 jam dia sakit. Ni sakit sebenarnya. Jadi oleh sebab itu maka kita lihat, ya, kita lihat. Itu juga kesan daripada memegang handphone yang begitu lama. Jadi insya-Allah apa yang Pak Haji nak sebut kepada Hisda Mayanti ini, iaitu bolehlah kita menggunakan spirulina, moringa, tapi kita tengok tentang penggunaan handphone. Satu air water booster ini satu air yang sangat baik, khususnya untuk mata juga, bagi mata juga. Tapi ini juga kita minum, ya, kita minum. Kalau macam View Spray tadi, boleh spray juga dalam mulut juga boleh. Tak perlu masuk spray dalam air, boleh spray terus dalam mulut. Tapi kalau ini untuk minum, ini juga View pula, ya. Water booster ini dia ni juga untuk mata. Sangat baik untuk mata. Jadi banyak orang yang matanya kelabu bila dia minum,
Bila dia minum, maka dia akan menjadi dia punya ini balik, dia akan mendapat balik dia punya pandangan dia. Itu sangat penting kita faham ya. Jadi oleh sebab itu maka ada 2 produk baru khususnya untuk mata, BioSpray dan juga untuk booster ni. Itu di antaranya. Baik. Ya, kita pergi kepada soalan yang ketiga ya. Soalan yang ketiga, Assalamualaikum. Umur 40 tahun, wanita, keluhannya ketiak sebelah kiri nyeri, kadang-kadang buah dada gatal. Apakah itu tanda ketumbuhan? Kalau iya, apa herba? Usia 85 tahun, wanita, tangan sebelah kanan tak bisa angkat, batuk berlendir. Apa herba yang cocok? Jadi ini daripada Palu juga, Mega daripada Palu juga. Alhamdulillah ya. Aktif sekali orang kita di Sulawesi Tengah ni ya. Masya-Allah ya. Alhamdulillah. Baik, jadi ini ada banyak soalan ni sebenarnya. Ini nanti Pak Haji kelaskan. Yang pertama, umur 40 tahun, wanita, keluhannya ketiak sebelah kiri, kadang-kadang pada gatal. Itu dia. Itu yang pertama. Seorang perempuan umurnya 40 tahun, masih muda, keluhannya ketiak sebelah kiri nyeri ya, nyeri ketiaknya ini, buah dadanya dia rasa gatal kat sini. Apakah itu tanda-tanda ketumbuhan? Masya-Allah, masya-Allah. Baik. Apakah dia tanda-tanda ketumbuhan? Ketumbuhan ni apa? Ketumbuhan ni sebenarnya ialah satu pertumbuhan sel abnormal. Ya, sel itu menjadi abnormal yang dimulai dengan radang. Radang tu sakit, ngilu, merah, bengkak, ya. Jadi itu adalah antaranya. Cuma kalaulah wanita, kita kena tahu wanita di payudara ini dipanggil kelenjar mamari, ya. Dan di bawah ketiak ni dia panggil sistem limfatik sistem ataupun kita panggil kelenjar getah bening. Jadi apa yang terjadi pembengkakan di payudara ini, dia ada connection, ada hubungan dengan di bawah ketiak. Ya, jadi kalau dia sudah bagi isyarat ngeri, sakit di bahagian impulan dah mula jadi gatal, itu isyarat awal. Kita kalau dapat isyarat seperti itu, maka cepat-cepat ambil anti-rat. Cepat-cepat ambil anti-rat. Berartinya ada suatu makanan alergik yang dah masuk dalam tubuh badan kita. Kita kena ingat ya bahawa ada makanan alergik ini yang menyebabkan dia gatal. Pak disebutkan ya, misalnya kita panggil ambil udang, misalnya kata udang, sotong, cumi dan sebagainya, kita makan menyebabkan gatal. Jadi itu ada tanda-tanda alergik. Tanda-tanda alergik itu boleh berubah menjadi, dia boleh berubah menjadi sel-sel kanser. Tetapi kalau dia takat gatal, kemudian dia punya ngeri itu ya, itu belum lagi kanser, belum lagi. Mungkin baru tahap awal nak terjadi sesuatu benda ya, tetapi bukan kanser. Dan kena ingat bahawa 80% ketumbuhan di payudara itu bukan kanser. Namun begitu, tetapi kita kena dah mula cari dah apakah pengobatannya. Bagi saja anti-rat, dia akan hilang dah insya-Allah. Kalau kita tak guna anti-rat, guna juga dengan bajakah, dia akan menyebabkan dia akan hilang anti-alergik, antihistamin ya, dan dia akan hilang alergik tersebut. Masya-Allah. Apa yang Pak nak sebutkan bahawa kelenjar getah bening ni bukan ada bawah ketiak saja ya, tetapi dia ada di tepi ni. Situ kalau kita tengok ada orang bengkak, kata dia panggil limfoma. Daripada perkataan limfatik, limfoma bengkak juga dekat sini. Jadi kanser juga ya. Jadi oleh sebab itu maka dia ada satu sistem peparitan, drainage ya, peparitan yang membawa satu cairan ni kat sini, kat leher kita, kat lengan ke semua, sampai ke bahagian depan, sampai ke groin. Di groin itu atau di celah paha itu, dia ada dekat situ. Sebab tu kita tengok kalau anak-anak demam, dia bengkak di situ ya. Kadang-kadang dia bengkak kat leher ni. Itu adalah limfatik ya. Terjadi gangguan limfatik ni bila ada kuman yang cuba untuk nak masuk. Maka dia akan cuba untuk membunuh kuman tersebut dengan menggunakan sistem, salah satu sistemnya ialah sistem limfatik ya, limfatik. Jadi itu masya-Allah ya. Baik.
Jadi tujuannya kita ambil herba ialah untuk membantu untuk mengatasi hal-hal tersebut. Yang pertama iaitu hal-hal alergi. Alergi ini dalam pemerhatian Pak Haji ya, subhanallah, kita tengok hari ni anak-anak suka makan ayam gatal, makan ayam gatal. Jadi hari ni Pak Haji dah cuba untuk membuat makan ayam itu menghilangkan penyakit gatal. Ini memang betul. Hari ni ayam yang kita keluarkan di bawah Frozen Food Pak Haji FFPH ya, yang hari ini terima kasih, alhamdulillah sudah 103 orang yang telah mohon menjadi stokis, dan Pak Haji mengharapkan pada akhir tahun ini kita akan mendapat seramai 1000 stokis yang ada untuk membuat Frozen Food Pak Haji ini di seluruh Malaysia. Harap Pak Haji macam tu, dan insya-Allah pada bulan depan, pertengahan bulan nanti Pak Haji akan naikkan billboard sebanyak 20 billboard di highway di antara utara, selatan, timur, barat, yang mana dalam highway tersebut cerita bagaimana frozen food kita ya, frozen food kita. Satu yang inovasi yang kita akan sebutkan, kalau anak-anak itu gatal, bila makan ayam mesti gatal, selalunya begitu. Dan Pak Haji nak sebutlah, Pak Haji ni susah nak makan ayam, memang susah. Sebab apa? Sebab daripada Pak Haji belajar di universiti dulu, Pak Haji pergi tengok satu peternakan ayam besar-besaran. Allah, Masya Allah, kotornya, ada ulatnya, ada baunya, sampai situ dah Pak Haji tak makan ayam lagi dah. Jadi oleh sebab itu maka Pak Haji buat satu sekarang ni projek peternakan ayam tidak ada bau, tidak ada lalat. Kalau ada sikit-sikit lah sekot dua tu boleh dimaafkan lah, tapi tidak ada bau. Begitu juga dengan tempat sembelihan. Cuba bapa, ibu, tuan, puan ya, dengan ikhlas, dengan jujur, cuba pergi tengok tempat sembelih ayam. Aduh, ulatnya luar biasa, tak lalu kita nak makan. Itu yang dibuat oleh orang Islam itu. Bagaimana kalau di tempat lain ya? Hanya itu menyebabkan kita dah tak makan. Jadi alhamdulillah kalau pergi tempat kita bersih, tak ada lalat, tak ada bau lah. Masya Allah ada, tapi kita hindarkan dengan cara kita dengan bismillah tanpa bahan kimia. Masya Allah. Apa yang Pak Haji nak sebutkan begini, bahawa makan ayam anak-anak menjadi gatal. Sekarang ni ubat gatal bukan perlu nak makan Cocinium Plus dah, tak perlu. Beli saja ayam kita, beli saja kita punya sate kita yang sedap tu, beli saja kari pap kita yang buat daripada ayam kita, dan boleh ambil samosa kita, dan kalau ambil ayam goreng kita dengan izin Allah, ayam goreng kita ya. Kalau anak-anak yang gatal, dia tak gatal lepas makan ayam goreng, malah kalau dia ada sakit kulit gatal-gatal, dia makan itu, dia jadi obat. Itulah, biarkan makanan menjadi obatmu dan biarkan obat menjadi makananmu. Ini adalah satu inovasi baru ayam herba. Ayam herba. Oleh kerana kita HPA ni involve dengan herba, kita bagi ayam itu makan herba. Dan sekarang ni sedang Pak Haji usahakan ayam kampung yang bau dagingnya itu adalah sama seperti daun pandan wangi. Kalau buah kelapa kita tengok ada buah kelapa pandan, kalau kelapa yang biasa, orang agak suka nak habiskan air daripada kelapa biasa, apatah kalau dia tak manis. Tetapi kalau kelapa pandan tu 2-3 biji buah pun boleh habis. Sebab apa? Sebab dia manis dan dia wangi. Begitu juga dengan ayam kampung yang kita pelihara sekarang, dengan kita buat dia, daging dia ketika kita masak dia, walaupun kita tak masukkan daun pandan ya ketika kita masak, tapi bila kita makan, wanginya wangian pandan. Buat sup untuk wanita hamil, wanita lepas bersalin, orang sakit, anak-anak yang tak boleh berjalan. Buat sup daripada daripada ayam yang kita pelihara ni. Dan kita semua menggunakan ayam jantan ya, kita gunakan ayam jantan untuk tujuan untuk buat sup ini. Masya Allah, Masya Allah. Begitu juga dengan mi kita. Mi yang kita keluar sekarang ialah mi moringa yang mendapat tempat yang sangat-sangat tinggi, dan sekarang kita sudah buat sup mi sup ya, dengan menggunakan daripada pokok moringa, pokok kelor ini. Sudahlah rasanya enak, rasanya sedap, dia berkhasiat lagi. Mi yang boleh dimakan pada anak-anak kecil dan boleh dimakan ke semua orang. Itu adalah antaranya. Masya Allah.
Ini dia antara mi kita, mi moringa yang Pak Haji tunjuk kat sini. Ini adalah satu jenis ya. Ada yang rempah, ada yang tom yam, ada yang rempah dan sebagainya. Ini dia. Ini sangat-sangat sedap. Pak Haji berani sebut kata mi kita dibuat dalam tempat yang bersih, dan Pak Haji berani sebut bahawa kalau nak bandingkan, ini jauh lebih besar sebab kita tak guna bahan kimia, kita tak gunakan pewarna kita adalah kunyit, dan kita tak gunakan lilin, wax itu untuk guna yang akan ganggu kita punya perut, dan kita tak guna asid bahan awet, ini sihat-sihat, betul-betul sihat. Kalau betul-betul ni masa hadapan kita, orang akan pilih yang sihat, apatah lagi dalam keadaan virus corona ni, Masya Allah ya. Jadi baik, Pak Haji berhenti sebentar kita sambung, silakan. Ya, Alhamdulillah. Jadi untuk menjawabkan ini, bahawa kita berikan untuk anti allergic lah ya. Kita bagikan, boleh bagikan bajakah. Yang paling penting kalau gatal itu kita bagikan anti-rax. Itu yang paling penting sekali. Baik, soalan yang kedua ialah usia 85 tahun, wanita, tangan kanan tak bisa diangkat. Tak bisa diangkat, batuk berlendir, apa herba yang cocok? Ini ingat ya. Selalu kita jumpa ada orang batuk. Di sini pun ada sebut juga batuk berlendir, kemudian tak bisa angkat tangan, batuk panjang ni, batuk dan pernah ada rekod batuk dulu keluar darah. Kalau sudah setahun tak mau hilang batuk, macam-macam dah makan ini ubat batuk tak mau. Ubatnya ialah dengan mengambil syak katilak. Syak katilak itulah ubat batuk. Masya Allah ya. Sama saja syak katilak Malaysia ke Indonesia ke, itu sama saja, insya-Allah ya. Itulah ubat batuk. Banyak orang yang tidak sedar ya bahawa batuk tu kadang-kadangnya daripada penyakit TBC misalnya. TBC yang dah lama dah sembuh dah. Jadi kita gunakan itu. Apatah lagi kalau kita tengok yang batuk tu kurus. Kurus. Ciri-ciri macam orang kena TBC. Macam Pak Haji sebutlah, kadang-kadang kita tengok penyakit tu berdasarkan kurus. Kurus itu kita perlu ada dua lah. Kalau kita sihat-sihat, iaitu apa dia? Sihat-sihat itu ialah BCO plus dengan
VCO plus dengan albumin dengan probumin. Masya Allah, Masya Allah. Jadi oleh sebab itu maka kalau ada di sini tangan kanan tak bisa angkat, tangan kanan tak bisa angkat, ingat ni, kalau tak bisa angkat tangan kanan ke kiri ke, itu adalah masalah human growth hormone. Ya, apabila kita sudah usia kita sudah beranjak, sudah orang kata berusia lah, kita berusia. Jadi pada ketika tersebut kita sudah kehilangan human growth hormone. Bila kita kehilangan human growth hormone, maka akibatnya itu menyebabkan tulang-tulang dan saraf kita jadi lemah. Jadi kita nak angkat pun tak boleh sebagainya. Jadi kita perlu ambil HGH, HGH, HGH. HGH itulah untuk nak angkat tangan. Dan yang kedua, untuk dia punya batuk belanda kita gunakan syak. Jadi percampuran di antara syak dengan HGH boleh atau tidak boleh, sebab HGH itu untuk hormon, ya, hormon. Jadi kita boleh gunakan itu, insya-Allah. Baik. Kemudian seterusnya kita pergi pada soalan daripada Alka Surito Putra, daripada Bangka Belitung, usia 29 tahun. Keluhannya, izin tanya, kepala terasa tersumbat. Kepala terasa tersumbat, jadi oksigen darah tak masuk. Ya Allah, ya, tak masuk dan mengalir dengan normal. Serta hidung terasa ada yang menganjal hingga buat pernafasan terganggu. Limpa lambung terganggu dan air sering ingin buang air kecil tapi tak tuntas. Dalam satu hari bisa sampai 10 kali buang air kecil. Sudah pernah guna Wave C Omega Square. Ini masalah apa sebenarnya? Kepala tu jadi tersumbat dan sebagainya, ya, tak masuk oksigen. Tak masuk oksigen, tak mengalir dan sebagainya. Sebenarnya apa dia sebenarnya? Ni limpa lambung pun terganggu, pernafasan terganggu. Memanglah terganggu kalau dah kepala pun macam menganjar sebagainya, macam mana dia nak sembuh? Sebenarnya itulah namanya mukus, atau dalam bahasa pengobatan dulu dia panggil balgam. Balgam ni macam tu juga ketika orang tu nak yang menjadi suara dia, suara ke dalam. Suara ke dalam. Tahu tak apa maksud suara ke dalam? Suara yang tak jelas. Suara seperti keluar daripada kerongkong. Ya, betul lah, suara tu keluar daripada kerongkong. Suara tu seperti ditekan-tekan, ditekan-tahan, diperas-peras suara tu. Jadi itu kerana banyaknya mukosa. Bila kita makin tua makin banyak mukosa, makin tua makin banyak mukosa. Jadi suara makin lemah. Begitulah. Jadi oleh sebab itu maka kita kena hilangkan, bukan hilang suara, hilangkan dia punya balgam tadi ni. Jadi kita hilangkan itu, maka pernafasan kita semakin elok, oksigen kita makin cukup. Ya. Jadi bila kita sudah menganjak kepada usia tua, maka kerana banyak mukus ini, oksigen makin kurang ni, suara makin lemah, tenaga makin lemah, fikiran makin lemah, sudah tak cerdas lagi. Sebab apa? Sebab percentage oksigen itu kurang di dalam tubuh badan kita. Tapi isu ini bukan orang tua, isu ini 29 tahun saja usianya. Alka Surito ini dia baru 29 tahun, tapi bagaimana jadi tersebut, ya? Boleh jadi duduk di kawasan yang dekat dengan polusi pengudaraan daripada udara, ataupun tempat yang tidak bagus dia punya pengudaraannya. Boleh jadi tempat ada tambang-tambang nikel, tambang-tambang timah dan sebagainya. Boleh jadi keadaan ini berlaku, ya. Baik. Jadi kalau begini ni, ubat apa? Ubat apa, ya? Ubat yang paling baik ialah kita nak kena keluar semua mukus itu. Ya, Alka Surito Putra, kita nak keluarkan semua mukus yang ada dalam kepala itu. Macam mana? Pak Ji dah terangkan cara dia. Kalaulah Pak Ji nak sebut kata produk-produk sini, nak pergi ambil booster water ni, memang boleh lah. Tapi kan jauh nak ambil. Macam mana sekarang pun tak boleh ambil. Cari saja seperti mana yang Pak Ji ajarkan, iaitu daun apa? Durian Belanda, daun sirsak. Ya, ambil daun sirsak lebih kurang 9 helai, masuk ke dalam periuk, ya, periuk, masukkan air, genggam ketan hitam 1 genggam. Jadi maksudnya Surito Putra pergi pegang, genggam itu ketan hitam, masuk ke dalam itu, masuk air lebih kurang dalam 2 liter, rebus. Bila dia sudah mula mendidih dan keluar, angkat pelan-pelan, letak itu, ambil
kain ya, kita buat begitu. Orang Malaysia panggil tangas, bertangas, atau kita akan panggil wap lah ya, wapkan muka kita. Kita hidulah wap tersebut. Tarik dalam-dalam biar dia masuk ke dalam kepala kita, dia pergi menyerak sebagainya. Bila air daripada rebusan daun sirsak plus dengan apa? Plus dengan ketan tadi, dia masuk ke dalam itu tadi. Ketan ialah pulut hitam ya, masuk itu dia menarik semua keluar, dia keluar semua itu mungkin melalui hidung akan keluar lendir-lendir yang banyak, persis sama seperti gurah. Sebab apa orang dulu gunakan gurah terkenal juga di Indonesia. Gurah digunakan untuk orang baca Quran, gurah digunakan untuk orang yang menyanyi, orang yang perlukan suara. Orang yang perlukan suara ni dia perlu gurah. Sebab apa? Sebab dengan gurah itulah dia dapat menjaga oksigen penuh dalam tubuh badan. Jika tidak, dia sakit kepala. Begitu juga dengan ketika kita sedang sakit kepala ya, macam mana kita nak menghilangkan dia punya sakit kepala? Kita boleh ambil daun sirsak itu. Daun sirsak itu diramas dan kita letak di atas kepala kita. Kita kompreskan. Bila kita kompreskan itu, nanti insya-Allah dia akan menghilangkan sakit kepala kita tu. Insya-Allah menggunakan daun sirsak saja. Itu adalah di antaranya. Jadi insya-Allah ya. Kemudian dia terkait dengan buang air kecil ini menandakan bahawa dalam tubuh badan kita terlalu panas. Ya, bila tubuh badan terlalu panas, tubuh akan cuba mengeluarkan air kencing untuk menghilangkan kepanasan, dan kita kena minum lagi. Satu kondisi. Kondisi yang kedua dalam tubuh badan kita kekurangan garam. Kerana garam itu span untuk memegang air. Jadi kalau kita kekurangan garam, maka kita akan kencing. Bagaimana cara supaya kita jangan kencing ya? Lihat ya, mudah saja. Tengok kat sini. Kalau kita ambil air teh, kita katalah kita ambil air teh ais, teh dingin. Kita minum sebentar saja. Lepas kita minum, kita akan kencing. Tapi kalau air teh tersebut teh, kalau di Malaysia panggil TO TO ais lah, TO ais cerita dia. Jadi bila kita teh itu dimasukkan dengan limau atau jeruk nipis, limau nipis, masukkan, perahkan dekat situ, dah dia sudah menghentikan kencing. Jadi limau itu salah satu daripada bahan yang Pak Haji nak sebutkan mineral tadi ni. Mineral itu ataupun garam. Garam daripada mana? Garam daripada jeruk, daripada limau. Limau apa? Limau nipis. Limau apa? Limau kasturi. Limau apa? Apa juga limau. Limau atau jeruk itu mempunyai kesan untuk memegang air dalam tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu kalau kita ambil, kalau kita selalu kencing pada sebelah malam, tengok ni, kalau kencing sebelah malam, ambil saja kulit lemon itu, letak dalam air panas, kita tuang, kita minum, insya-Allah malam tersebut dia tak kencing. Pasal apa? Sebab dia sudah ada satu pemegangnya ialah apa? Jeruk ataupun limau lah. Limau bahasa Malaysia panggil limau, bahasa Indonesia panggil jeruk. Kalau Malaysia dia kata jeruk Pak Ali lah. Nanti jangan makan jeruk Pak Ali pula. Itu bukan, bolehlah makan, tapi bukan tujuan untuk itu ya. Jangan tersalah pula. Itu dua bahasa. Jeruk sama juga dengan limau. Jadi limau itu apa dia? Jeruk itu apa? Pemegang air dalam tubuh badan. Itu di antaranya. Masya-Allah. Jadi kita pergi pada soalan yang seterusnya. Soalan yang kelima. Assalamualaikum. Mohon maaf sebelumnya. Perkenan, nama saya Elviatun daripada Tegal. Tegal. Apa khabar orang Tegal ya? Tegal terkenal dengan telur asin. Telur asin. Masya-Allah. Kapan-kapan ya. Hantar nanti ke Jogja nanti. Bila Pak Haji pergi ke sana. Masya-Allah.
Okey, mohon saran dan infonya. Saya sampai hari masih mengkonsumsi kopi Radik Kacik Fatimah susu kami. Oh, Spirina. Saya punya keluhan ada mium yang dulunya 3.5 cm. Setelah saya USG lagi ternyata sudah 9 cm. Besarnya. Ada juga keputihan. Saya sudah 42 tahun dan 12 tahun pernikahan saya belum diberi keturunan. Mohon infonya, herba yang terbaik untuk saya. Terima kasih. Maaf, kondisi suami juga sperma encer dan cepat lelah, ya, cepat lelah. Saat ini mengkonsumsi kopi Radik. Masya Allah. Baik. Oh, ini yang pertama sekali, ya, yang pertama sekali ialah tentang mium. Mium yang dulunya 3.5 cm sekarang sudah 9 cm. Oh, makin besar cepat sekali ni. Dah ambil berapa lama ni, ya? Mungkin makan masa yang cukup lama. Dan ada juga keputihan usia 42 tahun. Ini dia. Dan pernikahan sudah 12 tahun. 42 tahun, 12 tahun. Okey, Masya Allah, ya. Ada dua situasi gini. Yang pertama ialah tentang mium. Mium ini dia ambil banyak. Ambil kopi Kacik Fatimah, ambil susu kambing, ambil Spirina, ya. Jadi apakah dengan pengambilan kopi Kacik Fatimah, susu kambing, Spirina ini menyebabkan mium ini menjadi besar? Tidak, ya. Mium ini dia kalaupun macam mana bila dia ada dia akan membesar, begitu je. Kalau kita tak mengecilkannya. Jadi kalau kita tak makan herba untuk mengecilkannya, dia akan menjadi makin lama makin besar, makin lama makin besar. Cumanya kita kena cari herba yang mengecilkannya. Jadi di sini belum ada lagi. Susu kambing belum ada lagi, Kacik Fatimah belum ada lagi, Spirina belum ada lagi. Jadi kita kena mula mengambilnya. Apakah dia herba untuk mengecilkan mium? Ini asasnya Pak Haji dah ajar dulu. Apa dia? Asasnya ialah menggunakan semua tanaman yang berubi, umbisi. Seperti temu, temu lawak, temu iring, temu pauh, temu mangga, kunyit putih, kunyit merah, kunyit kuning. Adakah kunyit merah? Tak ada. Kunyit kuning, memang kunyit tu warna kuning. Kunyit kunir. Bahasa Indonesia panggil kunir. Pak Haji tak faham dia dulu. Orang kata kunir. Kunir tu apa, ya? Asam kunir. Ingat kunir ni apa rasa-rasa? Tengok macam kunyit. Rupanya kunir itu adalah kunyit. Masya Allah. Jadi jangan risau, ya, pada Ibu Albiatun, tidak ada masalah apa-apa. Yang terbaik sekali Pak Haji nak perkenalkan ini namanya ialah temu mangga. Temu mangga sangat baik, Masya Allah, ya, sangat-sangat baik. Dia digunakan temu mangga ini untuk ketumbuhan mium. Boleh temu mangga juga. Yang ni pula daripada kunyit putih. Ada kunyit putih, ada kunyit kuning, memang biasa. Tapi ini kunyit putih. Tapi di antara kunyit putih dengan temu mangga ni jauh lebih kuat untuk mium. Jadi oleh sebab itu maka di Indonesia banyak temu mangga. Ambil saja, parut saja dia bagi minum, insya-Allah, masya-Allah, ya. Jadi kalau nak beli temu mangga tu banyak sekali. Kalau nak beli di Bering Ajo, pergi di Jogja tu, banyak jual temu mangga kat situ. Jadi ambil temu mangga itu, makan dia, minum dia, peras airnya, minum, Masya Allah, hilanglah mium itu. Dan dengar ni, bagi mereka yang tidak ada temu mangga, nak buat apa? Kalau tidak ada, belilah. Sudah ada dah produknya kalau dekat Malaysia ni. Jadi macam mana nak belinya? Beli pesan macam biasalah. Macam biasa, namanya Amada itu temu mangga, ya, temu mangga. Jadi oleh sebab itu ada juga satu lagi nama Zidoria ni kunyit putih. Kunyit putih ni baik untuk keputihan. Betul, baik untuk keputihan. Begitu juga dengan temu mangga, baik untuk keputihan. Nanti insya-Allah pada esok hari nanti Pak Haji akan buat satu kuliah khas tentang temu mangga, ya, temu mangga. Jadi untuk kita faham secara menyeluruh, insya-Allah, ya, insya-Allah. Baik. Atau boleh saja guna kunyit dah. Kunyit kan mudah, semua orang tahu kunyit ni. Temu mangga ada orang tak tahu, dia tanya temu mangga tu apa pula? Temu pauh kan, temu apa? Dia kata tak pernah dengar pun temu mangga, pokoknya macam mana pula? Kan susah tu. Susah nak terang pokok lagi, dah tak pernah dengar lah semacam-macamnya. Ya, nanti guna saya kunyit. Kunyit macam yang Pak Haji sebutkan, kita kena guna minyak
kunyit. Minyak kunyit, bukan kunyit. Kunyit tu serbuk kunyit, memang betul minyak kunyit. Mana nak dapat minyak kunyit? Buat sendiri. Macam mana nak buat sendiri? Tengok, minyak memancing minyak. Macam kita buat VCO lah. VCO tu minyak mancing minyak. Kita guna minyak tu untuk memancing minyak dalam santan. Jadi oleh sebab itu maka kita buat dulu, ambil saja kunyit tu, tumbuk, hancurkan, atau potong boleh juga, masuk ke dalam minyak zaitun atau minyak VCO, minyak yang cold press. Kalau masuk dalam minyak kelapa, minyak sawit, tak boleh, sebab minyak tu minyak yang dimasak. Minyak yang dimasak dia tak ada upaya menyerap. Jadi minyak yang tidak dimasak seperti VCO, minyak daripada minyak zaitun, minyak habatus sauda, itu minyak yang tidak dimasak. Jadi minyak itu diperas. Maka peras sampai keluar minyak perahan pertama, minyak perahan yang kedua. Minyak itu bila dipotong masuk saja dengan kunyit, dia tarik dia punya isi daripada kunyit tu. Jadi akhirnya kita boleh tengok dalam minyak tersebut jadi warna kuning. Kuning tu ialah kuning kerana minyak daripada minyak apa? Minyak kunyit. Jadi kita minumlah minyak kunyit tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum waktu malam, minum waktu pagi, minum. Tapi minum dia terbaiknya waktu perut kosong, waktu pagi tu. Waktu kita tak minum apa-apa lagi, ambil 2 senduk bahasa Indonesia, ingat 2 senduk senduk makan atau 2 sudu makan Malaysia. Minum waktu perut kosong. Kalau minum waktu perut dah kenyang, dia tak berkesan. Apa juga obat mesti ambil waktu perut kosong. Itu yang terbaiknya. Jadi ketika kita ambil itu, lepas ambil itu jangan makan setengah jam. Sebelum ambil pun jangan makan. Jadi ketika itu, maka dengan sendirinya dia akan bekerja dengan cepat. InsyaAllah mium ni akan hilang. Jadi itu saja ubat dia. Mudah saja dengan izin Allah. Ya, tetapi apa yang Pak Haji nak sebut ni, jangan ambil minyak murah, minyak curah. Minyak yang dijual dalam plastik itu adalah pemangkin. Itu adalah obat untuk besarkan mium. Bukan obat racun untuk besarkan mium. Untuk nak menghilangkannya, maka minyak yang diambil daripada minyak daripada kunyit. Yang jenis semua duduk dalam bumi lah. Kunyit ke temu ireng, temu lawak, temu mangga, apa semua kita gunakan itu. Masya Allah. Jangan risau ya, jangan risau. InsyaAllah mium ni akan hilang. Yang keduanya, masalah kondisi suami, sperm dia encer. Ini mesti dirawat dan cepat lelah. Salah satunya bagaimana untuk dia nak jadikan sperm itu jadi kental ialah percampuran. Ingat ni, percampuran di antara 3 bahan. Tolong ingat betul-betul ni, percampuran di antara 3 bahan. Yang pertama, ambil minyak VCO. Yang kedua, campur dengan madu lebah. Yang ketiga, campur dengan minyak zaitun, madu lebah, campur dengan cuka. Atau minyak VCO gantikan minyak zaitun, campur dengan madu lebah, campur dengan cuka. Maka dia aduk-aduk begitu, dia ambil 1 senduk pada waktu malam, 1 senduk pada waktu pagi. Itulah caranya. Terbaiknya kalau campurannya itu diambil ataupun itu diambil bersama dengan minum kopi kita lah, kopi black coffee, kopi merah kita itu dan sebagainya, boleh kita minum ya. Kita minum untuk mengkentalkan dia punya sperm tersebut. Yang kedua ialah kena guna telur ayam kampung, di mana percampuran di antara kuning telur ayam kampung dengan madu ya, kemudian madu tadi, dan kedua-duanya dicampur dalam minuman kopi. Misalnya contoh je, ini gelas ya, ini anggapkan ini cangkir kopi, masuk kuning telur dan masuk juga madu lebah. Aduk dia minum ya, sebab tu dia masih panas lagi, kita aduk begitu dia akan pecah semualah, akan ya tak ada hanya lah sebagainya. Jadi kemudian kita minum. Bila kita minum itu, kita meningkatkan dia punya sperm dia. Itu adalah di antaranya. Ya, insya-Allah.
Wallahu alam. Baik, kemudian dan juga dia akan cepat hilangkan lelah. Lelah ni kalau kita nak bagi hilang dia, kita kena ambil tenaga. Tenaga itu paling banyak dalam minyak lah. Dalam herba ada, dalam sebut bubuk ada, tapi yang paling banyak ialah tenaga dalam minyak. Cuba kita lihat minyak. Orang besar buat minyak oli. Minyak oli. Malah kalau kita ambil minyak daripada serai wangi, minyak serai wangi itu dapat mengoptimumkan penggunaan minyak oli untuk memperpanjangkan perjalanan motor, misalnya begitu ya. Begitu juga dengan minyak yang lain, minyak VCO misalnya, begitu. Tapi minyak ni kalau kita nak bagi tak mau lelah, kita ambil minyak tu, kita nak minum dia susah juga. Nak minum dia campur. Minyak itu dicampur dengan madu. Masya Allah, sedapnya itu, dan kita boleh minum dan dia jadi obat untuk membangkitkan energi pada kita. Dan kalau kita ambil itu, kalau orang yang ada, Pak Jin boleh terangkan, kalau orang yang ada kencingnya berbuih, kencingnya berbuih itu menandakan bahawa ada sikit dah mula berlaku kebocoran. Jadi oleh sebab itu, maka kalau kita ambil dua-dua tu percampuran VCO plus dengan madu ya, yang kita campur, kita ambil setiap hari dia, walaupun dia ada buih, tapi buih itu akan pecah sebentar. Dia jadi masuk dalam air tu, berbuih nampak banyak, tapi kemudian dia akan pecah sekejap saja. Jadi menunjukkan bahawa insya-Allah dia sudah berlaku satu pemulihan dalam tubuh badan kita, insya-Allah. Baik. Okey, pergi pada soalan yang ke-6. Assalamualaikum Tuan Haji, saya seorang ibu berumur 62 tahun, sering gelisah, sering sedih dan badan tak punya daya, lemah. Saya sudah konsumsi mengkudu adik kecil Fatimah 2 kali 1 sachet. Apakah herbal lain yang perlu saya sedih? Ibu umur 62, sering sedih, gelisah, badan tak sedih, gelisah, badan lemah, ini semua adalah simptom. Semua orang ibu akan merasaikan begitu bila kita sudah sampai kepada usia tua-tua kita. Pak Haji pun macam tu juga, sedih sekali kalau duduk seorang-seorang lah. Kalau ada orang datang bagi hadiah apa, tak sedih. Bagi kuih ni, ada lidah-lidah duk hantar kuih, dia kesian kepada Pak Haji ni. Hantar kuih tu macam-macam lah, pulut udang lah, yang hantar laksa sebagainya. Ya, terima kasih banyak. Jadi sebab itulah Rasulullah SAW mengajar kita, bila kita ziarah seseorang mesti bawa buah tangan, bawa hadiah. Jangan kita pergi kosong saja, belilah kuih-kuih sikit tu. Jadi ini seperti seolah-olahnya membuat satu doktrin baru. Tak, ini adab. Pak Haji pun kalau pergi rumah orang susah hati nak bawa apa, bawa kopi lah, bawa kopi. Dia kata tiap kali datang kopi. Sekarang ni oleh kerana buah labu banyak, bawa buah labu, bagi buah labu. Orang datang belum sampai, dia kata buah labu yang dulu pun tak habis lagi lah Pak Haji. Dia kata nak bagi lagi. Okey, baik. Sedih, gelisah, lemah ni sifat kita baharu. Bagaimana cara untuk kita recover? Yang pertama lemah dulu. Lemah ni kita kena ambil tenaga. Tenaga tu daripada cahaya. Cahaya itu ada pada minyak. Minyak tu minyak VCO. Jadi kalau kita nak minum minyak VCO tu, ada sakit kepala, mual, ya Allah. Pak Haji kalau nak minum minyak VCO, duk minum juga, rasa macam nak mual dah. Memang dulu boleh minum, tapi kalau minum tiap-tiap hari, aduh. Sebab apa nak minum setiap hari? Sebab supaya rambut jadi hitam, konon-kononnya, supaya kurang uban. Tapi uban juga, tapi kuranglah sikit dan dia tak gugur. Jadi apatah lagi kalau ibu-ibu rambut dia jangan bagi gugur, jangan bagi jadi botak-botak, jangan bagi rambut tu panjang hitam sebagainya, ambil VCO. Tapi pokoknya nak ambil macam mana? Bukan pokoknya, minyak dia nak ambil macam mana? Kalau ambil dia serang ke otak ni kalau kita makan banyak-banyak sangat. Jadi ambil dalam bentuk soft gel. Di sini ada jual soft gel. Alhamdulillah, nanti di Indonesia juga kita buat ya, soft gel VCO. Jadi tak susah makan-makan macam ni, nak minum sebagainya. Tapi kalau lah lagi tidak ada, minumlah dulu. Ni minumlah dulu. Dan minyak ini kalaupun kita tak minum, kita buat oles kat muka supaya muka kita jadi berseri, supaya kulit kita jadi halus, supaya muka kita naik ke atas. Kita oles ke atas itu, oles di bahagian tangan, buat seperti lotion sebelum kita tidur malam.
Nanti jadi orang minyak pula. Jadi minyak pula. Tak, dia menyerap. Dia menyerap. Masya Allah. Buat sapu di bahagian kepala lepas mandi. Itu di antaranya. Tetapi nak minum, alhamdulillah minum. 5 senduk satu hari cukup bagus lah. Minum 5 senduk satu hari, 5 sudu satu hari. Jadi ataupun ambil yang soft gel. Soft gel dia akan generate balik energi kita, minyak. Itu yang insya-Allah yang berlaku. Kemudian yang kedua untuk sedih, gelisah. Itu yang kita baca, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Kita baca doa tu supaya sedih dan gelisah. Kita minta berlindung sedih yang kita. Doa, di samping kita doa itu pagi dan petang, di samping itu ambil SGH, Human Growth Hormone tu, SGH tu, HEZ tu. Kan dah habis kat Indonesia ni, Pak Haji dia kata SGH AGA pun dah habis. Tunggulah nanti lepas kita punya masalah Corona COVID-19 ni baru kita boleh pergi sebagainya. Jadi itu kita guna SGH, cari sama teman-teman siapa yang ada SGH. Jadi bila kita ambil itu, hormon kita stabil lah. Kita tak sedih. Kalau tidak ni kita nak sedih saja. Itu dia panggil depression, anxiety. Anxiety tu dia rasa takut, bimbang. Kemudian kita rasa sedih sebagainya. Jadi itulah di antaranya. Baik. Kalau kita ambil mengkudu, masih lagi tak hilang radik Kacik Fatimah. Ini memang cukup baguslah. Tetapi kalau kita ambil 2 kali, kita cubalah ambil 3 kali. Ya, kerana di dalam radik Kacik Fatimah ni dia ada puraria. Puraria ini dia juga hormon untuk anti stres juga. Dan puraria itu juga ada human growth hormone. Ya, kita panggil dia wild yam juga ada di situ juga. Subhanallah. Banyak orang yang tak percaya tentang SGH ini. Sampai mereka lapor kepada pihak Kementerian Kesihatan, mereka cuba menyerang Pak Haji, menyerang HPA, macam-macam lah ya, komentar-komentar serangan yang diberikan, Masya Allah. Baik, bagi mereka yang tak percaya, Pak Haji nak bagi sedikit saja tip. Mari kita uji. Ini bukan uji sakti, ini bukan uji kesaktian santet apa ujian santet kesaktian ni, bukan gitu. Ini ialah nak uji herba. Tengok betul tak Bapak Ibu sekalian, kalau ada orang yang ada batu karang ya, batu karang di hempedu, batu karang di ginjal, cuba mari kita lawan uji untuk pecahkan batu karang. Kalau dalam pengobatan moden biasanya operasi, buang, keluarkan dan sebagainya. Kalau dalam hempedu ya keluarkan, hempedu itu pun dibuangnya sekali. Tapi kalau dengan ilmu herba kita tidak buang, tapi hancur kosong, habis. Dengan gunakan apa? Hanya gunakan tanduk rusa saja. Tanduk rusa. Cuba kita pergi cari orang yang ada jual tanduk rusa. Ambil tanduk rusa tu yang di hujung tu. Hujung itu dikikis. Ambil pisau kikis keluar itu. Ambil tanduk rusa yang kikis itu, masukkan ke dalam gelas macam ni. Gelas kikis itu, masukkan air suam, masukkan sikit jeruk nipis ataupun limau nipis, masukkan kacang. Bismillah, minum. Hancur batu karang tersebut. Hancur Pak. Hancur kosong. Larut habis semua dengan hanya berapa kikisan sikit saja di hujung. Apa yang ada di hujung tanduk rusa? Itulah HGH, Human Growth Hormone. Allahu Akbar. Ini kalau kita masih lagi belum percaya, silakan coba. Pak Haji lihat sendiri, Pak Haji merenung sendiri, Masya Allah. Jadi kalau tidak ada tanduk rusa nak pecahkan itu, itu kan HGH kita dah ada. Cuma ambil HGH drop. HGH drop ini, yang ni satu gelas ni 7 tetes macam ni. Pak Haji tunjukkan ya, 7 tetes. Oh, nak bukanya susahnya, subhanallah ya. Banyaknya 7 tetes. 1 2 3
3. Okey, 4, 5, 6, 7. Dah 7 dah cukup. 7 tetes. Jadi kita masukkan air. Bismillahirrahmanirrahim. Baca suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kemudian minum itu hentinya 3 kali perhentian. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Tetapi tak boleh bernafas di dalam gelas. Masa minum tahan nafas. Hancur dengan izin Allah. Tapi kalau kita guna IGH ini ialah kerana dia telah dilarutkan, kita perlu banyak kali kita minum dah. Tapi satu botol ni pun dah bisa hancur dengan izin Allah. Tetapi kalau tanduk rusa, 3 kali kita kikis, masuk itu 3 kali saja hancur. Tapi jangan lupa masuk apa? Air jeruk nipis. Kalau tak masuk air jeruk nipis, dia tak jadi katalis. Lepas tu dia hancur. Nanti kita kencing keluar. Masya Allah. Sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Baik. Sampai soalan nombor 6 ini. Nanti yang nombor 7, nombor 8, nombor 9 nanti insya-Allah ya, Cik Amran daripada Kuantan nanti Pak Ji akan jawab, Umul Faruq Pak Ji akan jawab nanti, dan soalan yang nombor seterusnya nanti insya-Allah kita jawab pada hari esok. Terima kasih semua yang bersama-sama dengan Pak Ji pada hari ini. Jangan lupa cari tanduk rusa. Tanduk rusa tu cuba kita lihat, kalau kita beli tanduk rusa tu selalunya orang akan potong bahagian atas tu. Itu bahagian ujung dia. Bukan bahagian pangkal, bahagian ujung itu. Itu selalunya dikeluarkan. Baik, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.